lapan. Hmm. Oh, dia bayar sedebuk zakat tu dia berkira masa kita terima tu lah. Masa kita terima tu lepas tahun tu. Lepas tahun kita terima. Ah, betul. Tahun depan. Ya, betul. Ah, maknanya tunggu tahun depan baru bayar yang tahun ni je. Ah, tengoklah berapa hutang. 1,000 4,000 2.5% kan. Ah, maknanya 100 lebih kurang lah. Tak perlu. Tak bayar. Sebab tu bukan milik kita lagi. Dah, duit dia. Hmm, sama lah. Maknanya kita dah bagi hutang pada dia, itu dah duit dia lah. Hakikatnya duit dia lah. Cuma jemputan kita je lah. Lepas kita dapat duit tu, barulah jadi milik kita yang sempurna. Kemudian tunggu setahun, barulah kita keluar duit. Nah, okey, alhamdulillah. Okey. Waalaikumsalam, ya Ajah. Silakan soalan lagi. Boleh je. Tak ada soalan. Waalaikumsalam, ya. Siapa nak Along Mahmud ni? Ajah. Ya. Baik. Alhamdulillah. Syukurlah dapat jumpa lagi kita pada minggu ni. Okey. InsyaAllah. Mari sama-sama kita mulakan kelas Tafakur Fiddin kita ni dengan istighfar dan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Pertamanya kita bersyukur biiznillah Allah Taala panjangkan usia kita pada pagi ini dapat lagi kita terus bersiaran, berkuliah setelah minggu lepas tak dapat bersama dengan tuan-tuan. Minggu depan ni pun saya pun mungkin ada program juga, tapi tengoklah macam mana. Kita cuba adjust, tak apa. Kita punya Tuan Guru Ustaz Aziz ada yang boleh bantu kita lah. Jadi insyaAllah pada hari ini kita akan mulakan kitab baru. Semua orang dah ada rasanya. Kalau tak ada tak apa, saya share kat sini lah. Nanti insyaAllah mana yang tak ada tu boleh tengok dekat skrin yang saya akan share. Yang dah ada tu alhamdulillah lah, syukurlah. Kan, kitabnya ringkas je, kecil kitabnya. Nama dia apa? Kitab pintar kan, buku pintar akidah. Dan nama kitab Aqidatul Awam. Kitab ni bagi akidah orang-orang awam lah kan. Maknanya yang insya-Allah lah secara asas lah yang kita dah bincang sebelum ni sebenarnya. Cuma kita perkukuhkan lagi, tengok kitab ni. Mudah-mudahan lebih banyak kita faham tentang akidah tauhid kita ni. Terawih sabit tauhid ni bukan mudah sebenarnya untuk kita menghayati dia. Tapi perlu kita ada usaha lah. Allah Ta'ala melihat pada usaha kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah Ta'ala tidak melihat pada rupa paras kita. Allah Ta'ala melihat pada hati-hati kita. Jadi hatilah yang kita jadikan hati yang baik seperti mana Nabi juga ada bersabda yang mana sabdaannya yang maksud yang berbunyi bismillah. Allahumma salli Muhammad. Qalbun syakirun wa lisanun zakirun wa zaujatu salihatun tu'nika dunyaka wa dinak. Maksudnya hati yang bersyukur, hati yang selalu bersyukur. Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kita macam-macam hari ni Dan lisan zakirun, lisan yang berzikir, berselawat, beri salam, apa saja kita buatlah, lisan kata-kata yang baik. Dan juga isteri solihah, zaujah solihah. Itu merupakan 3 perkara ni. Dia kata tu'nika akan bantu kamu urusan
dunia kamu dan urusan akhirat kamu. Jadi mudah-mudahan dengan 3 elemen tu kita menjadi hamba Allah Taala yang semakin baik, semakin hari semakin baik, insya-Allah. Okey, alhamdulillah kita dah ada 16-15 orang dalam Google Meet, sedang dan kita berada dalam ada 4 views kat sini, ada 4 komen. Jamilah pun join di Facebook. Okey, Saadiah Mak Nur. Waalaikumsalam Puan Saadiah, Datin Salma. Alhamdulillah, bersyukur kita. Kalau ada soalan boleh letaklah di ruang tu, insya-Allah lah, mana yang mampu saya jawab, saya akan cuba jawab. Kadang-kadang ada terfikir nak soalan. Tadi Hajar ada Hajar Bedah pun ada cerita pasal hutang tadi kan. Alhamdulillah lah. Mudah-mudahan kita mendapat kefahaman yang baik lah. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, kan. Bertanyalah orang yang lebih tahu kiranya kita tak tahu. Saya pun kadang tak tahu juga, bukan semua tahu. Saya pun tanya orang lagi yang tahu. Jadi baik, sebagai mukadimah pada pagi ini, saya akan share slide. Share slide dulu lah, untuk kita dapatkan tadilah yang seperti mana yang saya dah nyatakan. Saya dah sempat buat PowerPoint ni, PowerPoint tentang kitab Aqidatul Awam ni. Jadi boleh tuan-tuan boleh tengok lah sama ada di skrin, ataupun kalau ada buku kitab, buka lah kan. Kita buka kitab, kita cuba tengok. Okey, dah ada di sini. Okey, baik. Okey, nampak saya dah share tu. Okey, saya besarkan sikit. Okey, tu dah. Kitab Aqidatul Awam. Kitab Aqidatul ni, akidah kita lah, kepercayaan kita. Awam ada salah ni, dia ada 2W. Awam ada 2W. AWW. Awam ni merujuk pada orang awam, kan. Kita orang awam lah. Mana orang biasa-biasa je kita ni. Okey, kitab ni ditulis oleh Syekh Muhammad An-Nawawi Asy-Syafi'i. Imam Nawawi yang tulis kitab ni. Baik. Okey, ni sebagai kalamul hikmah lah. Sebelum masuk topik ni, saya seperti biasa tuan-tuan, tadi dah sebutlah kalamul hikmah ni kali kedua lah, yang rasmi lah ni. Okey, kalamul hikmah ni menarik saya nampak. Ini kata-kata pada Imam Syatibi. Ya, Imam Syatibi dia kata min alamatis sa'adati wa taufiq. Di antara tanda-tanda alamat kebahagiaan dan juga Allah Ta'ala perkenan kita kan. Dia sa'adah ni alamat kebahagiaan, rasa bahagia. Taufik ni pula macam Allah Ta'ala perkenankan kita kan. Wabillahi taufik. Dengan wabillahi dengan Allah Ta'ala, dan juga dengan taufik. Dengan taufik ni perkenan. Wabillahi wabil hidayah wal taufik kan. Dengan hidayah Allah Ta'ala, petunjuk Allah Ta'ala, dan juga taufik. Taufik ni perkenan. Allah Ta'ala suka kita kan, restu kita. Baik, qala Syatibi rahimahullah, Imam Syatibi rahimahullah dia ada berkata min alamatis sa'adah, dia kata di antara tanda-tanda kebahagiaan tu, alamat ni alamat kan, alamat kiamat, alamat bukan alamat rumah tu, alamat tanda, tanda-tanda as-sa'adah, kebahagiaan, alal abdi, antara tanda-tanda kebahagiaan pada seorang hamba tu. Kalau boleh catiklah tak ada masalah. Yang pertama dia kata taisirut ta'ah alaihi wa muwafaqah as-sunnah. Taisirut ta'ah maksud dia Allah Ta'ala mudahkan urusan mentaati perintah dia. Kan. Tuan-tuan, macam pagi ni kan, bila Allah Ta'ala mudahkan urusan mentaati ni, ini kuliah kuliah Tafaqquh Fiddin ni, salah satu daripada cara kita mentaati Allah kan. Kita beribadat pada Allah. Jadi tanda kita bahagia ni, kita boleh konsisten, istiqamah, berada dalam ketaatan pada Allah. Berada dalam keadaan belajar agama macam ni. Ini pun antara tanda yang perlu kita syukuri lah kan. Kita syukur pun tanda kita bahagia kan. Kita ada macam ilmu, kita boleh belajar Jadi orang yang tak belajar di luar sana, jangan anggap dia bahagia sebenarnya kan. Dia tak bahagia yang sebenarnya, tak bahagia yang sebenarnya. Sebenarnya bahagia bila kita dapat dipermudahkan oleh Allah Ta'ala untuk mentaati dia. Baik. Yang kedua, wa muwafaqah as-sunnah. Tanda kebahagiaan yang kedua kata Imam Syatibi adalah kita
bertepatan sunnah dalam setiap buatan kita. Cara kita makan, cara kita tidur, cara kita hidup, cara kita bermuamalah dengan orang, semua kita base pada sunnah. Kenapa buat macam ni? Nabi buat macam ni. Kenapa makan tangan kanan? Nabi kata makanlah dengan tangan kanan. Kan, sampai urusan yang besar-besar, urusan rumah tangga, urusan perkahwinan. Ini ramai kahwin kan? Mesti ada apa ni? Kundi-kundi kahwin hari ni. Jadi kita cepat habis sikit lah. Bagi can pergi kundi kahwin. Contohnya. Jadi maknanya, kenapa kahwin? Sebab sunnah Rasulullah. Jawapan tu kan. Jadi itulah yang penting sebenarnya. Itu tanda bahagia. Bila kita kata kenapa buat macam ni? Sebab Nabi suruh. Sebab ikut Nabi, kan? Sebab kita nanti akan ditanya oleh malaikat, kan? Seperti mana yang kita pernah bincang, bila kita ditakdirkan meninggal dunia, dimatikan oleh Allah Ta'ala, kita akan berhadapan dengan dua malaikat, kan? Apa nama dia? Satu nama dia Munkar, yang kedua nama dia Nakir. Munkar Nakir ni tugas dia adalah untuk menyoal orang yang mati, meninggal dunia, wafat. Jadi banyak soalan yang tanya, antaranya banyaklah hadis cerita. Antara soalannya adalah berkaitan tentang Nabi, kan? Tuan-tuan masih ingat tak masa minggu lepas, bukan minggu lepas, minggu satu lagi tu, yang saya ceritakan ada seorang yang mati di Mekah tu kan, muka dia hitam tu, ingat lagi tak? Siapa ingat kat tangan? Kan, muka dia hitam kan. Tapi alhamdulillah, kan. Kemudian dia kan diselamatkan oleh kerana apa? Dia ikut sunnah Nabi, dia banyak selawat kan. Nampak itu pun dah ada pengajaran pada kita dah. Walaupun kita ni kadang dia lah dosa dia kita buat, tapi kalau kita konsisten cinta Nabi melalui apa? Melalui sunnah-sunnah Nabi. Selawat, buat baik kan, bersedekah. Sunnah Nabi tu semua kan, kita ikut Nabi. Jadi rupanya akan datang, akan dapat menyelamatkan kita esok. Dengan izin Allah lah kan, kita selamatkan. Jadi sama juga dengan tanda bahagia ni, dia buat bertepatan dengan sunnah Nabi. Dan malaikat Munkar Nakir akan tanya soalan tentang Nabi. Dan mereka yang berjawab soalan ni akan dapat tempat yang baik kan, iaitu syurga. Seperti mana dalam satu riwayat itu, malaikat Munkar Nakir tanya pada seorang lelaki tu, "Ma hadzal rajul?" Siapa lelaki ini? Maka dia jawab, "Huwa abduhu wa rasuluh." Dia ini hamba Allah dan Rasul Allah. Maka malaikat Munkar Nakir kata, "Wah, tengok. Dulu tempat kamu dalam neraka. Sekarang ni Allah Ta'ala pindahkan ke syurga." Gambaran tu nampak. Kenapa? Sebab dia kenal Nabi. Nampak gitu. Kenal Nabi ni bukan boleh jawab begitu saja. Mesti dibuat dengan bukti. Antara perkara yang saya syorkan adalah membeli jenama-jenama yang ada halal lah. Halal thayyiban, halal satu. Yang keduanya dibuat oleh orang Islam. Kalau ada lah yang terbaik lah kan, macam susu saji, bihun goreng, bihun Faiza kan, jenama Faiza. Itu semua tu kita kena ambil yang tu, cuba cari yang tu. Sebab itu tanda kita cinta Nabi, cinta produk Muslim halal. Kan, yang pertama. Yang kedua, barulah tak ada dah produk Muslim yang halal, yang tu barulah kita pindah pada non Muslim yang halal. Nampak? Halal. Jadi itu yang saya maksudkan, supaya kita dapat jawab soalan tu dan kita dapat ke syurga biiznillah, kan. Itu tanda dia kan. Jadi apa kita buat lepas ni, pastikan bertepatan dengan sunnah, sunnah Nabi. Baik, yang ketiga, wasuhbatuhu li ahli solah, dan dia bersahabat dengan golongan-golongan yang soleh dan solihah, kan. Hajah ada kawan-kawan yang solehah, ada kawan-kawan yang soleh, kan. Ada asatizah yang solehah, kan. Maknanya asatizah yang soleh, pandangan kita bertanya pandangan, kan. Kita bersahabat tu pun dah ada unsur, kan. Unsur kita bahagia, sebab ada sahabat-sahabat yang Allah Ta'ala suka. Kita suka dia sebab Allah Ta'ala suka pada dia, kan, dengan amalan soleh dia tu. Jadi itu yang ketiga, tanda bahagia ada kawan-kawan yang soleh dan juga solehah. Yang keempat, wa husnul akhlaqihi ma'al ikhwan. Dia ni baik muamalat dia bersama dengan kawan-kawan dia. Kita ada banyak kawan-kawan kan, kadang-kadang kita bergurau senda,
Tapi jangan kita keluar perkataan-perkataan yang tak baik, menyakat orang. Sampai orang menangis, menyakat dia. Sampai orang tak suka, tak selesa. Jadi kata-kata tu kena kata-kata yang baik lah. Itu pun tanda bahagia sebab apa? Kita ada akhlak, kita berakhlak baik pada kawan-kawan yang baik. Kan? Environment yang baik. Itu tanda alamat saadah, alamat bahagia. Okey. Baik, seterusnya dia kata wa bazlul ma'rufihi lil khalqi, dan dia menyebarkan kebaikannya, bantu orang lah, lil khalqi, dia suka tolong orang, bantu orang. Dengar orang sakit, dia pun telefon, perlu bantuan apa tak, nak tolong apa, kan. Kalau kawan-kawan ada covid, kena covid ni, zaman covid ni kan, zaman covid naik semula kan, dah virus Omicron apa semua kan. Jadi tengok ada prihatin jiran-jiran kita, ada jemaah kita di masjid kan, mungkin diuji oleh Allah Ta'ala, jadi kita bantu dia. Itu semua tanda-tanda orang yang bahagia. Rupanya orang yang bahagia ni adalah orang yang membahagikan orang lain kan. Kita bagi bahagia pada orang. Macam kita senyum lah kan, kita senyum pada orang, orang senyum pada kita kan. Jadi senyuman itu direspon dengan senyuman yang lain. Kita bahagikan dia dengan senyuman, dia membahagikan kita dengan senyuman kan. Jadi ada interconnecting kan. Baik, wa ihtimamihi lil muslimin. Dan dia sangat cakna terhadap urusan orang Islam kan. Orang Islam di Syria, orang Islam di Mesir yang ditindas, musim sejuk di Syria kan, di Yaman. Jadi kita pun ada yang international tu pun bagilah. Apa yang kita mampu bagi, kita bagi dan masuk back in. Tak kira berapa banyak pun kan. Tapi kita ada tanda prihatin. Kita pun doa lah, pada tidak pun doa, Allah mansur Islam wal muslimin. Allah mansur Islam wal muslimin. Allah mansur, ya Allah bantulah Islam dan orang-orang Islam fi kulli makan, pada semua tempat di dunia, di mana-mana, di Thailand, di luar negara, di Eropah, di Timur Tengah. Jadi tu kita minta Allah Ta'ala. Itu nama dia, cakna terhadap orang Islam, kita doakan dia. Dan terakhir sekali, wa mur'atu lil awqati, dan dia sangat menjaga masa, masa yang dia ada, dia memanfaatkan ke arah kebaikan. Ke arah kebaikan, bukan ke arah yang tak baik. Alamak, ada panggilan pula ni. Tengah kulah ni. Okey, baik okey, itu dia. Okey, boleh faham Jah? Semua-semua Ada soalan tanya tak sebelum kita beralih slide yang ni? Ada sebarang soalan? Silakan. Baik. Bugra boleh. Bugra pun ada batasan lah, tengok kan. Kalau kita nampak kita dah bugra tu dia macam lain macam tu, berhentilah. Stop lah. Bertenang kan. Nabi pun bergurau kan. Dan pastikan gurauan tu benda-benda yang benar lah. Kisah-kisah yang benar kan. Kalau nak buat, kadang-kadang ya kisah tak benar pun kadang dia bergurau juga kan. Tapi dalam batasan lah. Jangan terlalu menekan yang berlebih-lebihan. Tengok lain macam nampak tu, kita berhentilah kan. Minta maaf lah. Biasanya kita akan terasa sebenarnya macam ajar kata kita. Ajar pun kita terasa kan. Kita terasa dia ni lah macam nampak ni. Minta maaf lah. Minta maaf lah kalau ada. Di akhir tu kita minta maaf kan. Kadang-kadang kita tu. Bagus tu. Kawan-kawan yang baik dia akan jadi gitu kan. Dia akan minta maaf. Terlebih biasalah Okey, Alhamdulillah. Sama-sama. Baik. Okey, kita pergi slide yang seterusnya. Okey, masuklah. Ini tadi terjemahan tadi. Okey, ni kitab kita Kitab Aqidatul Awam. Sahabat-sahabat di Facebook pun boleh tengok rasanya boleh nampak tu sahabat Facebook. Skrin saya ni nampak di sini je. Saya tak buka untuk Facebook. Tapi bolehlah kita tengok nanti saya ada masa kita tengok yang Facebook pula tengok ada soalan yang macam mana. Okey, jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, kita buka kitab baru dan hari ni hari Ahad mudah-mudahan Allah beri keberkatan kepada kita dengan mula kitab baru ni. Mungkin minta diberkatilah kita yang bacanya, dan kita mendoakanlah orang yang menulis ni sentiasa sama ada yang menterjemahkannya atau penulis asalnya diberi Allah Ta'ala ganjaran yang sebaiknya lah. Okey, baik. Saya dah jantakan tadi kan, kitab yang berada Nuruz Zalam, cahaya. Nur tu cahaya, Az-Zalam cahaya kepada kegelapan. Kemudian diterjemah buku Pintar Akidah. Buku ini merupakan penjelasan dari kitab Aqidatul Awam. Ada terjemahkan kitab Arab
Aqidatul Awam, yang merupakan buku panduan dan inti dasar ilmu tauhid yang telah diajarkan pada seluruh pondok pesantren di Nusantara ini. Ada buku ni, ada terjemah dalam Indonesia sebenarnya. Malaysia tak dapat jumpa saya. Tapi Syekh bahasa dia okey Syekh Muhammad Nawawi Asy-Syafi'i. Itu dah pengarang dia. Okey, jadi kita baca je pengantar penerjemah. Ni ada bahasa-bahasa Indonesia ni kita tak faham semua, tapi insya-Allah lah kita boleh faham secara overall lah. Bismillah, okey. Pengantar atau penerjemah kita ni, orang ni dia mulakan dengan bismillah. Ingat, apa saja amalan kita, kita mesti mula dengan bismillah. Dia 3 perkara. Bismillah, beri salam. Assalamualaikum. Bismillah. Bismillah dulu dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian alhamdulillah, 3 perkara. Bismillah, beri salam dan alhamdulillah. Ni 3 perkara ni tak boleh lekang di mulut kita ni. Apa saja intro kita, ingat 3 perkara. Beri salam, ingat bismillah, dan ingat alhamdulillah. Mulakan dengan syukur dulu. Baik, dia mulakan dengan bismillah. Bismillah kata, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Selawat dan salam pada Rasulullah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Dan kepada keluarga Nabi, alihi wa sahbihi, sahabat-sahabat Nabi, dan siapa yang ikut perjuangan Nabi. Amma ba', dan selepasnya. Baik, kitab Aqidatul Awam. Aqidatul Awam, panjang-panjang sikit. Aqidah, ain qafiyah kan, kalau bahasa Arab ni. Aqidatul Awam. Tak ada bahasa awam, bahasa Arab sini. Riya tu maknanya ada mat kan. Aqidatul Awam, akidah orang-orang yang awam, orang biasa. Maknanya kita ni simple saja. Sepatutnya dia akan beritahu pada orang awam ni supaya faham tentang tauhid. Baik, merupakan salah satu kitab klasik, kitab lama ni, yang sudah sangat popular di kalangan para santri di pondok-pondok pesantren Asia Tenggara, umumnya di Indonesia dan khususnya. Maknanya asal Tenggara, di Thailand, di Filipina, kalau orang yang mengaji Arab ni, mengaji akidah kita Arab ni, pondok ni, maka dia biasa dah benda-benda ni. Kitab ni biasa. Kerana kitab ini sangat praktis, dia kata, dan mudah dipahami. Dia mudah untuk faham. Kerana kitab ini sangat praktis dan mudah dipahami, maka ia sangat cocok, sangat sesuai lah, sekali dipelajari oleh para pelajar tingkat dasar. Maknanya sekolah-sekolah rendah ni, sekolah dah boleh belajar lah, atau oleh orang yang baru belajar ilmu tauhid. Kitab ini telah disyarah oleh Syekh Nawawi, telah disyarahkan, maknanya dipanjangkan syarahan dia oleh Syekh Nawawi dengan judul Nuruz Zalam. Kitab Awam, syarah dia Nuruz Zalam. Maknanya kitab ni kita baca, matan pun ada dan syarah dia akan ada juga. Syarah Nuruz Zalam tu, syarah tu yang disusun oleh Nawawi. Dan kami jadikan pedoman dan menjelaskan baik-baik dari kitab Aqidatul Awam. Jadi baik-baik matan kitab itulah yang diterjemahkan, dan juga disyarahkan lah kan. Maknanya disyarahkan oleh Imam Nawawi dari kitab Aqidatul Awam ni tersebut. Baik, buku ini sangat penting ditelaah oleh siapa saja yang peduli akan keselamatan. Buku ni dia kata sangat penting. Maknanya kena baca, kena belajar. Kenapa? Bagi orang yang peduli keselamatan dan kelangsungan imannya. Siapa yang peduli tentang iman dia, kan, akidah dia, maka dia kena baca kitab ni. Terutama pada masa sekarang yang banyak bermunculan faham-faham dan ajaran-ajaran yang sesat dan menyesatkan dengan kedok agama Islam. Maknanya banyaknya sekarang ni ajaran-ajaran yang bertentangan dengan agama Islam, kan. Ajaran sesat. Nampak macam okey je, tapi sesat sebenarnya. Dan itu yang kita kena tengok lah, penting lah. Okey, bagi mereka yang lemah iman akidahnya, tentu sangat mudah sekali terpengaruh dengan faham baru tersebut. Kadang ada buat agama baru kan. Kita kalau tak ada akidah yang kuat, kita akan terikut. Ada baru ni kami dalam panel akidah tu, dia cerita ada satu kumpulan, dia faham lah, yang mana mereka ni dia membaca hadis tentang alamat kiamat. Alamat kiamat kan, tanda-tanda kiamat. Jadi kesimpulan pada hadis tu, dia buat keputusan
Iaitu kita hari ni kata kena pindah ke hutan. Duduk di hutan. Duduk di hutan, hidup macam cara hutan tanam makanan sendiri, masak makan yang tu je. Ada. Maknanya dah nak tinggalkan dunia je lah. Terus beribadat, makan minum dalam hutan. Ini pun antara pahaman yang macam tak betul juga tidak menepati gini lah kehidupan hari ni. Walaupun kita bersedia nak kiamat, tapi dunia ni tak boleh tinggal kan. Urusan-urusan kena buat. Tapi oleh kerana tak kuat akidah tu, jadi ramai yang terpesong dan merasakan dia betul kan. Betul duduk dalam hutan ni, mengaji, baca Yasin contohnya, sembahyang jemaah. Itu yang tak apa tepat Jadi kena rujuk. Baik. Okey, sehinggalah dikhawatir iman mereka akan tercabut sampai ke akar-akarnya. Na'udzubillah min zalik. Kewajipan setiap orang tua menjaga akidah orang dewasa dan menyelamatkan keluarganya dari neraka. Ingat, kewajipan kita. Allah Ta'ala berfirman dalam surah apa ni? Saya pun lupa dah surah apa. Surah yang ke-66, ayat yang ke-6 Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu anfusakum, jagalah diri kamu, kata Allah Ta'ala, wahai orang beriman, jagalah diri kamu, wa ahlikum nara, dan kaum kerabat kamu daripada api neraka. Kan, hai orang beriman, jaga diri kamu dan keluargamu daripada api neraka. Allah Ta'ala supaya melihara diri kita ni dan juga keluarga kita daripada bahana api neraka. Akhirnya kami berharap moga Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya pada kita semua kepada jalan yang diredainya. Last sekali kita berharap pada Allah. Ada konsep tawakal lah, penyerahan diri kan. Kita mungkin berusaha menyampaikan tapi ingat yang menentukan Allah Ta'ala. Jadi kita pada dia lah kita berharap, insya-Allah. Surah At-Tahrim. Terima kasih. Surah At-Tahrim betul. Surah-surah yang juzuk ke-28 kan. Juzuk ke-28. Dia banyak surah-surah pendek tu kan. Tak pendek jugalah, panjang juga nak hafalnya kan. Okey, alhamdulillah. Okey, itu dia. Dari itulah. Itu dia mukadimah dia. Mukadimah pengarang tadi. Okey, daftar isi kitab ni mudah nampak Mengantar terjemah ada dah, daftar isi. Ni mukadimah 1 dah bincang tadi. Iman pada Allah. Surat sebelah. Iman pada Allah. Kita kena tengoklah. Kita kena mukadimah dulu rasanya. Mukadimah dulu. Ni. Okey, ada soalan tanya tak sebelum ni? Kalau ada. Saya pun sekejap saya ingat nak beralih sikit pada Facebook kita sekejap. Facebook macam mana nak tengok kalau ada soalan. Kalau ada, okey, kalau Hajar Jamilah tengok kalau ada orang soalan di Facebook tu nanti saya off lah. Saya tengok balik. Kalau ada lah kalau ada. Kalau ada beritahulah. Sebab saya malas, saya teruskan ni je. Okey, baik. Mukadimah. Mukadimah pusat tu Terima kasih Hajar. Syekh Ahmad Marzuq rahimahullah taala penyusun kitab Aqidatul Awam berkata, Syekh Ahmad Marzuq ni dia menyusun matan kitab Aqidatul Awam Syekh Nawawi tadi dia mensyarahkan dia. Jadi ingat, Nurul Zalam tu nama syarah pada kitab Aqidatul Awam. Gitu. Mana ada ulama yang menulis matan. Ni matan yang hitam ni, yang Arab ni matan. Ada ulama yang mensyarahkan dia, menerangkan matan tu. Jadi dua ulama kat sini kena tahu. Satu nama Ahmad Marzuki, yang kedua Syekh Muhammad Nawawi. Okey. Baik. Syekh Marzuq Rahimahullah penyusul kitab ni berkata, Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahim daimil ihsan. Artinya aku mulai dengan menyebut nama Allah dan Ar-Rahman. Ar-Rahman warrahman nama Allah Ta'ala. Wabirrahim, dan juga dengan Ar-Rahim yang sentiasa memberi kebaikan. Dari itu umum kan. Jadi ada syarah dia. Nanti tak bawah tu penjelasan. Jadi abda'u, aku mula kan. Aku mula maknanya dia mula pengarang kitab ni, kitab awal ni, nama dia Al-Marzuki ni, dia mulakan aktiviti dia nak boleh menulis ni dengan apa? Dengan bismillah. Bismillah. Jadi di sini
kita kena faham bismillah ni tak semestinya baca bismillahirrahmanirrahim kan. Bismillah pun dah cukup. Tapi dalam ayat ni dibaca bismillahi warrahmani warbirrahim. Dia pecah-pecah kan. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha pengasihani. Tapi dia akan detailkan apa maksud tu. Okey. Ingin saya ingatkan, dalam kita membicarakan tentang perkara yang mulakan dengan bismillah ni, ingat ada hadis mengatakan bahawa siapa yang tak mulakan sesuatu yang baik dalam tindakan dia, maknanya siapa tak baca bismillah dalam tindakan perkara-perkara yang baik, maka fahuwa abtar. Abtar ni ataupun fahuwa, maknanya dia terputus. Terputus ini maksudnya berkat. Kan? Terputus keberkatan. Kenapa? Sebab tak mula dengan nama Allah. Nampak? Itu penting. Itu penting kita mulakan dengan bismillah. Kan? Kita mungkin dengar nasyid Raihan. Apa Raihan tu? Dimulakan dengan bismillah kan? Dimulakan dengan bismillah tu. Disudahi dengan alhamdulillah kan? Kita dengar yang tu. Tapi sebenarnya saranan daripada Nabi memang kena mula dengan bismillah. Kalau tak mula bismillah, dia kata fahuwa abtar. Walaupun hadis ni tak kuat dia, tapi dia untuk ibadat kita boleh ambil. Maknanya kalau tak mula dengan bismillah, kita sebenarnya telah terputus keberkatan. Sebab itulah dalam bab makan, siapa yang lupa baca bismillah kena baca apa? Siapa tahu? Apa bacaan dia? Kalau dia terlupa tengah makan ni, apa tu baru teringat, tak baca bismillah lah. Apa tindakan dia? Boleh seorang kita tahu? Betul. Bismillahi awwaluhu akhiruhu. Dengan nama Allah Ta'ala di awal dan di akhir. Nampak Walaupun kita teringat tengah makan, kita masih disuruh baca juga. Jadi penting baca bismillah dengan nama Allah supaya berkat amalan kita tu. Kalau boleh kita baca kuat sikit bismillah kan, orang lain dengar. Orang lain dengar pun tengok, orang lain pun berhenti. Kita mengingati orang lain kan, supaya mulakan dengan bismillah. Jangan bismillah ni baca Quran je kan. Dan apa saja perbuatan kita memang disuruh mulakan bismillah. Tapi syarat dia buatan yang baik lah kan. Buatan yang baik. Kalau buatan yang jahat takkan mula bismillah pula kan. Jadi sebenarnya baca bismillah tu dalam menapiskan, memastikan apa yang kita buat itu kerana Allah, dengan nama Allah. Okey, baik. Warrahim, dan juga dengan Rahman dan juga dengan Rahim. Daimil ihsan, sentiasalah memberi kebaikan. Okey, jadi kita tengok dia punya syarah di bawah tu penjelasan. Tak penjelasan. Okey, Syekh Nawawi rahimahullah taala menyusun kitab Nuruz Solam berkata, maksudnya aku kata Syekh Ahmad Marzuq memulai penyusun kitab Aqidatul Awam dengan memohon pertolongan dari zat yang dinamakan dengan Allah, dengan nama Allah. Dia mohon pertolongan. Mohon pertolongan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bila kita bismillah tu sebenarnya kita mohon pertolongan Allah. Bismillahi, dengan nama Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bantu kita kan. Bantu kita. Yalah, bismillah pun kadang Tuhan yang ingat kita kan. Kadang-kadang makan pun lupa bismillah. Maknanya. Jadi bismillah tu kita kena faham elok. Supaya kita usahakan buat kan. Sebelum start kereta kan. Bismillah. Sebelum minum air. Bismillah dah ada air ni sebenarnya sikit Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Jadi urusan bismillah. Kita nak tidur pun Nabi ada menyatakan bacalah bismillah 21 kali kan. Bismillah, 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 bismillah. Dengan izin Allah Ta'ala, orang yang baca bismillah ni akan diberi kelebihan dia apa? Akan terselamat daripada kebakaran rumah dia, daripada kebanjiran, daripada musibah lah, dengan berkat, dengan apa yang dia buat tadi kerana ikut sunnah Nabi, iaitu dengan baca bismillahi. Itu sebelum tidur lah. Jadi kita pun apa saja kita buat, outstation ke mana-mana, jangan lupalah kita mulakan dengan bismillah.
Okey, boleh insya-Allah. Okey, maksudnya kata tu mulai penyusunan kitab dengan mohon pertolongan, mohon pertolongan kepada Allah Taala pada zat yang namakan nama Allah. Bismillahi dengan nama Allah. War-Rahman War-Rahim, dan sifat dia. Okey, baik. Okey. Artinya dia kata Allah adalah zat yang dahulu wujudnya, dah lama ada. Agung zat yang sifatnya, dan merata kemurahannya. Tu maksud dia. Zat yang wujud, zat yang agung dan sifatnya, dan menyeluruh, kemurahannya menyeluruh, semua orang dapat. Muslim dan muslim dapat kemurahannya. Itu maksudnya artinya Allah tadi. Okey, baik. Yang kedua, arti Ar-Rahman pula adalah zat yang besar kebaikannya. Zat yang besar kebaikannya. Dan kekal kurnianya. Termasuk Ar-Rahman, zat yang besar kebaikannya. Besar baiknya lah. Okey, dan Ar-Rahim adalah zat yang mencukupi segala kekurangan dan tidak membani di luar kemampuan. Itu Ar-Rahim pula. Zat yang mencukupi segala kekurangan, cukup segala kekurangannya, dan tidak membani di luar kemampuannya. Itu Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Okey, saya boleh faham lah maknanya. Tadi itulah dijelaskan kenapa Imam Ahmad Marzuq ni mulakan dengan Bismillahi dan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Daim ihsan tu sentiasa membuat kebaikan, kan? Tidak membani luar kemampuan. Maknanya Allah Ta'ala tidak membani kita di luar kemampuan. Kita harap apa yang Allah Ta'ala takdir kepada kita, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, kan? Allah Ta'ala tidak membani kita pada melainkan perkara yang di dalam batasan kita. Kita boleh buat. Betul ada ungkapan, kan, Allah uji, sebenarnya Allah uji orang yang dia tahu dia mampu untuk menerima ujian tu. Okey, jadi kita faham kat situ, kita cuba konsisten, istiqamah dalam baca bismillah, dan dengan sifat-sifat darjah Ar-Rahman Ar-Rahim. Baik, insya-Allah. Itu syarah dia lah. Itu je penjelasan dia. Baik. Okey, kemudian boleh masuk pujian. Okey, jap. Okey, matan dia seterusnya. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Pujian yang qadim pada yang qadim, iaitu pujian Allah pada zatnya sendiri. Allah memuji zat dia sendiri. Allah memuji diri dia sendiri, kan, contohnya. Seperti firman Allah Ta'ala, ni'mal maula wa ni'man nasir. Dan sebaik-baik pelindung dan sebaik-baik penolong. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu Allah Ta'ala puji diri dia sendiri, kan. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ni'mah tu mana sebaik-baik. Sebaik-baik yang melindung Allah Ta'ala lah, dan sebaik-baik penolong. Okey, yang kedua, pujian yang qadim pada yang hadis. Pujian yang qadim pada yang hadis. Yang qadim yang sedia ada Allah Ta'ala, itu seperti puja Allah Ta'ala berkaitan dengan hak Nabi, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pujian yang qadim kepada yang hadis, iaitu seperti puja Allah Ta'ala berkaitan dengan hak Nabi Muhammad SAW. Wa innaka ala khuluqin azim. Allah memuji ni Muhammad, sungguh Muhammad engkau punya akhlak yang sangat besar, sangat mulia, yang luhur. Okey, ini baru pujian al-qadim Allah Ta'ala pada yang hadis, iaitu seperti pujian Allah Ta'ala berkaitan dengan hak Nabi Muhammad SAW. Dia Allah Ta'ala puji dia, akhlak yang mulia lah, kan, mulia. Okey. Maknanya kehidupan kita ni dalam memuji Allah Ta'ala, kan. Puji Allah Ta'ala. Ada sebut Alhamdulillah, ada sebut ni'mah. Ni'mah ni pun sebaik-baik.
Ataupun ungkapan innaka la'ala khuluqin azim. So engkau wahai Muhammad punya akhlak yang sangat agung kan. Itu pujian pada Allah Taala daripada Quran. Okey, baik. Okey, sorry. Yang ketiga. Okey, yang ketiga. Pujian yang hadis pada yang qadim. Itu seperti perkataan Nabi SAW. Ta'allamu ma fi nafsi wal a'lamu ma fi nafsik. Innaka anta allamul ghuyub. Engkau dan Allah mengetahui apa yang aku ada dalam hatiku. Apa yang ada. Sedang aku tak tahu apa yang ada pada zatmu. Sesungguhnya engkau maha mengetahui yang gaib-gaib. Okay. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Maknanya yang Ta'ala tu Tuhan yang tahu apa yang berlaku pada makhluk dia. Kan? Kita pun tak tahu apa pada diri kita tak. Kita pun tak tahu bila orang jumpa dengan ikan yang besar-besar di lautan kan, benda pelik-pelik dalam mana kan, macam mana. Tapi semua tu bagi orang Ta'ala dah tahu dah. Orang Ta'ala tahu. Kadang-kadang dalam kita berbincang, kadang-kadang kita lupa bergantung kepada Allah Ta'ala tu. Kita lupa bergantung. Kita bila ingat Allah Ta'ala, bila berhadapan dengan musibah kan, baru ingat Tuhan. Sedangkan maknanya semasa kita okey ni, kita lupa Allah Ta'ala kan. Jadi sinilah ungkapan dia. Allah tahu apa yang berlaku pada kita, tapi kita tak tahu apa yang berlaku di Allah Ta'ala. Itu ungkapan dia. Ta'lamu ma fi nafsi tu. Dalam ayat pun dalam Quran pun ada sebut Nabi Musa, Nabi Ibrahim yang Musa dah lupa dah. Bila umat dia banyak yang mendahaka tu kan, dia pun rasa sedih juga kan. Maka dia merayu kepada Allah Ta'ala. Dia antara disebut apa tu, dia kata sekiranya engkau in tu'azibhum fa innahum ibaduk, sekiranya engkau azabkan mereka ni kan, maknanya orang yang kena azab ni, sekiranya kita azab tu, fa innahum ibaduk, sungguhnya dia tu hamba-mu, hamba Allah. Wa in taghfir lahum, tapi kalau kamu ampunkan dosa-dosa mereka, engkau lah maha bijak pandai lah maknanya. Jadi itu pun rayuan juga kan kepada Allah Ta'ala kan. Dia tahu maknanya apa dia buat, tapi kita selaku manusia ni maknanya berharapkan kepada Allah Ta'ala yang baik-baik insya-Allah. Okey, itu maksud dia lah. Ta'lamu ma fi nafsi wal a'lamu ma fi nafsik innaka antal alamul ghuyub. Kau mengetahui alam yang baik. Okey, baik. Okey, nampak dia mula dengan simple dia. Supaya kita dapat kefahaman yang baik lah kan, terhadap akidah kita ni. So dia basic tu. Baik, yang keempat, pujian. Pujian yang hadis pada yang hadis. Ini kena ingatlah pujian. Pertama sekali, pujian Allah kepada diri sendiri. Yang qadim pada yang qadim. Yang kedua, pujian Allah Ta'ala pada yang hadis. Yang akan, yang akan matilah. Dalam ayat ni dia beritahu contohnya. Pujian Ta'ala. Ni, dalam ayat ni contohnya Nabi lah kan. Nabi Muhammad. Wa innaka ala khuluqin azim. Jadi pujian qadim pada hadis. Qadim tu Allah Ta'ala kan. Yang hadis ni kita lah manusia ni, yang mana kita hidup dan kita akan mati. Itu pujian Allah Ta'ala pada yang hadis. Okay, baik. Yang ketiga, pujian yang hadis kepada yang qadim. Dia terbalik. Itu pujian manusia kepada yang maha pencipta Allah Ta'ala kan. Ta'lamu ma fi nafsi wal a'lamu fi nafsik kan. Kau tahu apa yang ada pada aku. Mana kita puji Allah Ta'ala. Kita tak tahu apa yang pada Allah. Kita tahu ilmu kita je yang Tuhan bagi. Okey, baik. Yang keempat, pujian yang hadis pada yang hadis pula. Iaitu seperti perkataan Rasulullah SAW berkaitan dengan hak Abu Bakar As-Siddiq. Ma tala'ati syamsu wala gharabatin min ba'di ala rajulin afdal min Abi Bakr As-Siddiq. Tidaklah terbit dan terbenam matahari yang sepeninggalku atas seorang lelaki yang lebih utama dari Abu Bakar As-Siddiq. Jadi mana Nabi puji, di hadis Nabi pun hadis, dia puji pada Abu Bakar pun yang tidak kekal lah dengan hadis. Jadi itulah maksudnya. Jadi ingat, segala puji-pujian tu nampak kan. Puji-puji benda yang penting juga lah. Dan kehidupan kita tu puji supaya orang dapat. Ustaz Azim masuk.
Ahlan Ustaz Aziz, apa khabar? Masya Allah. Hari ni pergi mana? Ah, Alhamdulillah. Di mana? Di Kuantan? Oh, di airport ke? Oh, di airport ke di mana? Di airport ke? Di airport Kuantan? Oh, okey okey. Ramai alhamdulillah kita syukurlah ramai ni sahabat-sahabat kita pergi umrah ni. Minta tu. Oh, okey ha. Yalah. Okey juga di awal Dua orang, dua orang. Okeylah. Mudah-mudahan dia okeylah takut-takutnya yalah. Di awal ni kena berdoa lah insya-Allah dimudahkan Allah Taala. Dah biasa pergi okeylah takutnya first time pergi bahaya juga. Ha. Ha. Okeylah tu insya-Allah lah. Boleh lah insya-Allah. Okey okey terima kasih. Kita punya anggota kita ada yang pergi ni. Tafakur Findi ni. Ada yang pergi ke? Ajar Zamilah. Nak pergi umrah tak ada Kalau ada doa lah. Oh ya, takut belaka. Masya-Allah, sabarlah. Okey, alhamdulillah baik. Okey, kita sambung balik. Adapun arti alhamdu. Alhamdu alhamdu. Bismillah, alhamdulillah kan. Jadi alhamdu segala puji. Lillah tu Allah. Bismillah tu bismi itu adalah nama. Bismi dengan nama. Allah tu Allah. Bismillahi dengan nama Allah. Jadi alhamdu segala puji bagi Allah. Alhamdu segala puji. Lillahi Allah. Itu maksudnya. Baik, adapun kata arti alhamdu menurut istilah adalah perbuatan yang menunjuk pada pengagungan terhadap yang beri nikmat. Kerana dudukannya sebagai pemberi nikmat kepada si pemuji dan lainnya. Atau lainnya Jadi alhamdu tu kata menurut istilahnya adalah perbuatan yang menunjukkan kepada yang kepada pengagungan terhadap yang memberi nikmat. Kerana kedudukannya. Jadi bersyukurlah. Bersyukur pada Allah kan. Mana yang beri nikmat. Soal kedudukannya. Okey, seperti berupa anak-anak, anak-anak dan isteri syukurlah ada anak-anak. Ada isteri yang solehah alhamdulillah ada anak-anak. Itu pun kita syukur pada siapa? Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kan. Kita bersyukur. Baik pujian itu berupa ucapan dengan lisan atau cinta dalam hati. Ucapan dengan lisan, terima kasih tapi cinta dalam hati maknanya. Alhamdulillah. Maupun berupa amal perbuatan dan konsep dan anggota badan. Ucapan lisan, hati kita, maknanya apa yang berlaku dalam diri kita tu kan. Jadi kita bersyukur dengan keadaan itulah. Dan ingat yang beri nikmat adalah Allah. Nikmat Allah. Allah yang beri nikmat kadang kita tak perasan kan. Tak perasan Allah Ta'ala yang beri nikmat. Okey, sekejap Baik, belum panggil lah masuk. Okey, baik. Okey, alhamdulillah. Okey, segala puji bagi Allah tadi kan. Ingat. Alhamdulillah menurut istilah sama artinya dengan syukurlah. Sama syukurlah. Alhamdulillah wa syukurillah kan. Kadang-kadang dipadankan alhamdulillah wa syukurillah. Segala puji bagi Allah dan syukur pada Allah. Itu kadang-kadang dipadan gitu Okey. Suatu kebetulan yang sangat aneh huruf alhamdu ada 5. Huruf alhamdu ada 5. Huruf alhamdu ada 5. Dan dalam Quran ada 5 surah yang dimulai dengan kata alhamdu. Maknanya
ulama bila dia tengok Quran, dia kaji Quran, antara apa yang dia nampak, dia kata huruf alhamdu ada 5, kan? Dan dalam Quran pun ada 5 surah yang dimulakan dengan alhamdu. Alif, lam, ha, mim, dal, kan? Alhamdu. Alif 1, lam 2, ha 3, mim 4, dal 5. Alhamdu. Dan dalam Quran pula dia kata ada 5 surah yang dimulakan dengan alhamdu. Alhamdu. Itu dia macam kebetulan pula, kan. Satu kebetulan yang sangat aneh. Ni. Huruf alhamdu ada 5, dan dalam Quran pun ada 5 surah yang dimulai dengan kata alhamdu ini. Itulah. Kebetulan ke apa semua tu, wallahu alam. Baik, tapi kita disuruh membacanya, kan. Okey, di awal surah Al-Fatihah, kan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Itu satu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dimulakan dengan ayat tu, dengan bismillah, alhamdulillah. Surah Al-Fatihah. Baik, artinya segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Segala puji, segala syukur bagi Allah, maknanya Tuhan puji, Tuhan semesta alam. Baik, di awal surah Al-An'am yang bunyi alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala az-zulumati wan nur. Ini surah Al-An'am. Segala puji bagi Allah yang telah mencipta langit dan bumi, serta mengadakan gelap dan terang. Namun orang-orang kafir mempersekutukan suatu dengan Tuhan mereka. Ya, mana dia puji, kan? Alhamdulillahillazi khalaqal samawati wal ard, yang telah menjadikan langit-langit dan bumi. Jadi kita puji bagi alhamdulillah. Alhamdulillah bi nikmati tatimmus shalihat, kan. Jadi ulama kata alhamdulillah, bersyukur Allah dengan nikmatnya menyempurnakan kebaikan-kebaikan kita. Jadi itulah maknanya, kan. Maknanya kebaikan tu yang kita buat ikhlaskan Allah, maka insya-Allah lah akan hadir ni puji-pujian dari Allah SWT. Okey. Wa ja'ala zulumati wan nur, dia menjadikan kegelapan kepada dan juga cahaya. Mereka mencipta langit dan bumi serta mengadakan gelap dan terang. Mengadakan gelap dan terang. Musim hari siang, hari malam. Namun orang kafir mempersekutukan dengan Tuhan mereka. Biasalah, maknanya orang kafir tak percayalah. Orang Islam kita wajib percaya. Itu dia. Baik. Yang ketiga di awal surah Al-Kahfi. Di awal surah Al-Kahfi juga dia mulakan dengan alhamdu. Alhamdu. Alhamdulillahillazi. Alhamdulillahillazi. Okey, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan kepada hamba-Nya. Alhamdulillahi anzala ala abdihi al-kitab, Quran. Dan dia tidak mengadakan kebengkokan, kontrasi dalamnya. Okey, barai-barai, silakan. Tak masalah. Jadi banyak dalam surah, maknanya itu mungkin penjarahan pada kita lah. Patutlah kalau dalam ucapan kita tu kita sebut alhamdulillah, kan. Kalau perasan asatizah, dia akan mulakan alhamdulillah lah, kuliah-kuliah ada, kan. Maknanya dia bukan sekadar ucapan begitu saja, tapi kita kena buat. Walaupun kita ni bukan ustaz, bukan ustazah, tapi kalau kita berucap, kan, kita beri nasihat anak-anak contohnya dalam majlis yang formal, kita boleh cakap gitulah, kan. Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi, alhamdulillah. Nampak ucapan itu. Dan kita nampak kalau orang-orang yang tidak ada ilmu agama ni, mana tak belajar ni, kan, bila dia cakap tu dia tak ada salam, tak ada kadang-kadang, terus point je, kan. Yang dikasihi, yang dihormati, itu ada. Tapi bila cakap tu dia tak mulakan dengan alhamdulillah. Jadi kita boleh nilai, kita boleh menilai seorang tu tengok ucapan dia, tengok cara dia. Tapi bukanlah kita buruk sangka dengan dia, tidak, kan. Tapi kita nampak, oh dia ni mungkin tak jumpa lagi hadis
Yang kata siapa yang tak mulakan dengan alhamdulillah, maka dia tak ada keberkatan. Pada hadis. Betul. Itu dia maksudnya. Baik, yang ketiga, dalam surah Al-Kahfi, alhamdulillahillazi anzala ala abdi kitab. Segala pujian dan menurunkan padanya kitab Al-Quran, dan dia tidak mengadakan kebengkokan, contradicts dalamnya. Tak ada pun yang kontra dalam Quran ni. Sebab itulah orang barat kaji Quran, mereka pun percaya kan apa yang kita kaji tentang Al-Quran yang disebut dalam Quran, kisah-kisah. Yang keempat, alhamdulillahillazi lahu ma fis samawati wa fil ard. Alhamdulillahillazi lahu, segala pujian bagi Allah yang memiliki apa yang di langit dan apa yang di bumi, serta baginya pula segala puji di akhirat. Dan dialah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Itu dia. Yang ni yang keempat kan. Maknanya kita puji Allah Ta'ala juga. Jangan katakan kita tak tahu apa di langit dan kita tahu apa yang ada di bumi. Allah dia yang mengetahui. Dialah yang maha bijaksana dan maha mengetahui. Baik. Yang kelima, ni surah tadi kan. Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard wa ja'alal malaikah rusula. Segala puji bagi Allah pencipta langit dan bumi yang menjadikan malaikat sebagai utusan-utusan untuk mengurus macam-macam urusan mempunyai sayap. Masing-masing ada yang 2, 3 dan 4. Allah menambahkan kepada ciptaannya apa yang dikenakinya. Sungguhnya Allah Ta'ala maha berkuasa atas segala sesuatu. Ini yang kelima, yang terakhir sekali, surah Fatir. Jadi mana itulah ulama kata dia apa? Macam ada kebetulan pula kan. 5 ayat, 5 surah. Tapi apa yang Tuhan jadikan tu memang bukan kebetulan kan. Semua dah tak rancang. Cuma kita je yang tak alert lah kan. Apa yang berlaku tu. Dengan kelemahan kita dan juga sebab dosa lah kan. Dosa menjadikan kita menyekatkan rezeki, menyekatkan ilmu, sebab ada dosa. Dan perlu kita istighfar supaya diampunkan dosa-dosa kita, untuk menjadi orang-orang yang bersih hati dia dalam menerima apa yang disampaikan oleh asatizah ataupun ustaz-ustaz, orang yang hebat-hebat lah mana yang mengajar kita. Okey. Dalam surah 5 pula dalam Quran yang ditutup dengan kata alhamdu ini, ada juga yang ditutup di akhir surah kan. Wa qulil hamdulillahillazi lam yattakhiz walada. Segala puji bagi Allah yang tidak mempunyai anak dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya, dan tidak mempunyai penolong untuk menjaganya dari kehinaan dan keagungan. Dan agungkanlah dia dengan pengagungan yang sebesarnya. Ini pun konsep kita kenal Allah Ta'ala, Allah Ta'ala, dan buat baik pada Allah Ta'ala dengan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini yang diakhirkan ingat tadi awal kan. Ini yang di akhir. Apa surah dia? Surah Bani Israel, surah Isra'. Dan juga surah An-Namlu, surah semut. Pun juga wa qulil hamdulillah wa qulil hamdulillahi wa qulil hamdulillahi sayurikum ayati fata'rifunha. Dan katakanlah segala puja bagi Allah Ta'ala, dia akan melihatkan kepadamu tanda-tanda kebesarannya, maka kamu akan merasa mengetahuinya. Dan Tuhanmu tiada lalai dan apa-apa yang kamu kerjakan. Allah Ta'ala tak lalai lah apa yang kita buat. Jadi surah ni pun diakhirkan dengan alhamdulillah. Jadi banyak bawah tu lagi. Alhamdulillahirrabbilalamin, surah As-Saffat yang bunyi demikian. Dan segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Wakil alhamdulillahirrabbilalamin. Okey. Diucapkan segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Dan yang kelima di akhir surah Al-Jasiyah yang bunyi Qulil hamdu rabbul samawati wa rabbul ard rabbul alamin. Pun dalam surah Al-Jasiyah.
Jadi kalau kita nampak dan benda tu, bagi kita suatu yang apa ni, yang hebat lah mana kan, yang Allah Ta'ala jelaskan kepada kita. Mana 5 di awal surah. Tambah sekali alhamdulillah tu ada 5 ayat dan 5 apa ni, 5 perkataan. Dan kalau kita amalkan, kita akan merasa kita menjadi orang yang bersyukur. Yang kedua pula, kita nampak 5 ayat lagi yang mana Allah Ta'ala tutupkan dengan alhamdulillah. Bagi saya maknanya ini dah jelas pada kita bahawa kepentingan kita menghayati maksud alhamdulillah. Kan, kadang-kadang sebut alhamdulillah, alhamdulillah di mulut je alhamdulillah. Di hati macam mana? Di hati kan. Contohnya dapat habuan, dapat hadiah kan. Adakah kita nampak orang yang bagi tu ataupun di sebalik tu kita nampak, iaitu rezeki Allah Ta'ala bagi. Itu penting. Jadi banyak alhamdulillah yang kita bincang ni, sepatutnya kita lebih tahu lebih sensitif lah. Sebab tu qalbun syakirun tu kan, hati yang syukur tu. Hati yang syukur untuk kata Nabi, hati yang sentiasa bersyukur kan. Jadi bila dapat something tu, dia terus alhamdulillah, astagfirullah, alhamdulillah kan. Dan dia sangat bimbang lah kan, takut benda ni akan menjadikan dia lupa Allah Ta'ala. Sebab tu lah saya pernah satu hadir dalam meeting tu, ada seorang haji tu saya dah cerita kat sini dah, saya pun kadang-kadang lupa dah cerita banyak kali. Dalam meeting online je tapi dia beri nasihat pada kami semua lah dia kata dalam meeting ni ada adab dia kata ada adab dia. Antaranya dia kata hasil perbincangan kita ni kan, ada pandangan kita yang Tuhan yang diterima oleh orang kan. Kan ada orang jenis orang yang pandai bercakap kan, Tuhan kita terimalah pandangan dia. Ada orang yang tak diterima yang pandangan dia. Dalam meeting ni kan, maknanya kita buat syura lah kan. Orang dia bagi pandangan. Jadi biasanya akan diputuskan oleh ketua lah kan. Jadi kita antara adab kita bermesyuarat ni, bincang ni, sekiranya pandangan kita tu diterima orang kan, kita beri pandangan dan pandangan kita dia terima dan orang puji kita, baguslah ustaz, idea baguslah, hebat. Tindakan kita masa tu dia kata kita kena istighfar, astaghfirullah, cepat istighfar kata. Cepat kita istighfar maknanya supaya kita jangan dilamun khayalan kan, khayal sehebat tu maknanya rasa kita hebat. Tak nak gitu. Kita kena kena rasa bimbang kan. Istighfar. Bila pendapat kita dia terima, istighfar kata. Kenapa? Sebab bukan kita, tapi Allah yang bagi idea tu. Hakikatnya pada Allah Ta'ala. Dan hakikatnya. Baik. Sekiranya pandangan kita ditolak. Pandangan kita tolak kan. Kita bagi idea macam ni. Dan kata, tak terima. Dia terima pandangan yang majoriti lah contohnya. Kita wajar ustaz alhamdulillah kan. Tadi kalau kita dapat dia terima, kita istighfar kan. Kalau idea kita terima, istighfar. Kalau idea kita ditolak, kita alhamdulillah. Sebab apa? Kita takut kalau kita dibuat apa kita nak tadi tu, pandangan kita tu mungkin ada yang tak baik berlaku lah kan. Kita tak tahu. Kita tak tahu kan. Jadi yang paling baik kita serah pada Allah kan. Kalau kita hati cuma jangan nampak diri kita hebat kan. Nampak Allah Ta'ala yang maha hebat. Itulah yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Okey, baik. Okey, itulah surah-surahnya di akhir-akhir surah baik. Okey, jadi kita berhenti sini dulu jadi saya rasa kita berhenti sekejap kat sini. Okey, saya nak start sharing sekejap. Kalau ada soalan boleh tanya kita berhenti sekejap dan 5 minit untuk disambung semula Hajar ada di Facebook ada Hajar? Ada soalan tak ada Ada Jamilah? Okey, cantik. Jadi beritahu lah insyaAllah. InsyaAllah kita berhenti rehat sekejap. InsyaAllah kita sambung lagi selepas ini. InsyaAllah.
Okey, alhamdulillah kita sambung kembali. Okey, kita berhenti pada muka surat 9 Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Okey, selanjutnya Syekh Ahmad Marzuq berkata berkata summa salatu wassalamu sarmada. Okey, kita masih lagi dalam mukadimah mukadimah Syekh Ahmad Marzuq ni dalam dia punya syarah Aqidah Awam ni. Kita baru bincang mukadimah dia. Summa salatu wassalam sarmada ala nabiyyi khairin man qad wahhada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtada'. Artinya kemudian selawat dan salam selama-lamanya. Selawat dan salam selawat dan salam. Yang kita suruh wassalatu wassalam wassalatu wassalam wassalatu wassalam, selawat dan salam pada junjungan Muhammad sarmada selama-lamanya. Tercurah kepada Nabi, ala Nabi, sarmada ala Nabi, tercurah pada Nabi sebaik-baik orang yang mengesakan Allah. Ala Nabi khairi man qad wahhada, tauhid yang mengesakan Allah. Juga wa alihi, juga keluarganya, alihi itu keluarganya, wa sahbihi sahabatnya, dan pengikutnya yang mengikuti jalan agamanya yang benar, dengan benar bukan tukang bid'ah. Jadi apa kita ikut Nabi ni, sunnah Nabi ni semuanya benar. Ada kebenaran dia. Maknanya kan ada hujah dia. Bukan sekadar ikut-ikut je, ada sandaran-sandaran lah. Itulah. Itu penting sandaran tu kan. Niat tu apa semua tu. Kita sandar di mana kan. Yang kita bincang pada awal tadi kan, yang kalam hikmah tu. Bila kita kata cinta Nabi, apa sandaran dia? Kan? Orang yang banyak yang cinta Korea kan, apa sandaran dia? Cerita Korea, letak gambar-gambar Korea kan. Tu kita tengok Korea. Jadi dibimbangi takut Nabi je lah kan. Sebab Nabi sebut almar'u ma'ahmad ahabba kan. Seorang tu akan bersama dengan orang yang dia paling kasih. Jadi kalau letak Rasulullah paling kasih, dia bimbangi bila Nabi soalan mungkar dan nakir esok tentang Nabi, kita tak boleh nak jawab. Sebab kita tak ikut sunnah Nabi di muka bumi ini. Kita tarik dengan sunnah-sunnah lain. Sunnah-sunnah yang bukan daripada Islam. Baik, penjelasan dia. Nampak? Sarah, maknanya khatimah ni pada penjelasan. Syekh Nawawi rahimahullah berkata dalam bait di atas, Syekh Ahmad Al-Marzuq seakan-akan hendak mengatakan, aku mohon pada Allah, padamu ya Allah, rahmat yang disertai pengagungan. Diminta rahmat disertai dengan rasa agungnya dan hormatnya yang sebesar-besar sampai ke tingkat yang paling tinggi, agar dilimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik orang yang mengesakan Tuhan, mengesakanmu. Maknanya dia minta Allah Ta'ala balas marilah kedudukan tempat yang terbaik lah, paling tinggi pada Muhammad atas orang yang pertama ni Muhammad lah, maknanya Nabi lah, maknanya yang pertama yang memperjuangkan agama ni kan, yang mengesakan Allah juga kepada keluarga dan sahabat handai, serta orang-orang yang mengikuti jalan agama dengan benar, bukan dengan para ahli bid'ah. Ikut dengan sandaran, bukan dengan hujah-hujah yang tidak konsisten. Baik. Okey, ini adalah kerana besarnya pengagungan Syekh Ahmad kepada mereka. Besarnya pengagungan Syekh Ahmad pada mereka. Adapun perkataan Syekh Ahmad agama yang benar, maksudnya adalah Syekh Al-Fayyumi berkata agama adalah hukum syariat, sedangkan yang benar adalah segala perkara yang sesuai dengan Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Lawannya adalah batil. Jadi agama adalah hukum syariat, sedangkan yang benar adalah segala yang sesuai dengan Al-Quran. Maknanya bertepatan dengan Quran dan Sunnah, Ijma' ulama' dan juga Qiyas. Maka itu adalah diterima oleh agama. Ini sebutan Al-Fayyumi. Sedangkan perkataan Syekh Ahmad bukan bid'ah tu. Bukan tidak. Tadi kata Ahmad
agama yang benar tu agama Islam lah maknanya. Maknanya agama yang hukum-hukum syariat tadi dan lawan dia agama yang batil lah. Lawannya adalah batil. Itu yang salah, yang tak betul Dan contoh yang ada di sini, perkataan Syekh Ahmad bukan bid'ah pula. Maksudnya adalah bukan orang yang menyimpang dari kebenaran. Itu bid'ah tu. Dia menyimpang pada agama kan, yang tak ikut agama. Ulama berkata bid'ah menurut bahasa syarak artinya sesuatu yang baru diadakan tanpa ada contohnya sebelumnya. Tanpa ada contoh sebelumnya lah, benda baru. Sedangkan bid'ah menurut syarak artinya segala sesuatu yang baru diadakan dengan berbeza dengan perintah Allah. Itu beza kan. Kebiasaan maknanya sedang bid'ah. Bid'ah ni benda yang bertentangan dengan perintah Allah lah, berbeza. Itu yang bukan bid'ah yang buat tu kan. Tapi bid'ah apa ada bahasan kan, ada bid'ah hasanah, ada bid'ah yang sayyi'ah kan. Tu panjanglah bahasan tu tentang tu. Cuma kat sini maknanya nak beritahu cara umumnya lah kan, bahawa dia mulakan mukadimah ni dengan baik-baik tadi, dengan pujian tu, dengan alhamdulillah maknanya itu pun mukadimah itu kan. Maknanya kalau biasa mukadimah ni sekejap cakap, tapi disyarah oleh Nawawi tu panjang kan syarah dia. Disyarahkan panjang supaya kita boleh faham apa yang dimaksudkan oleh dengan Syekh Ahmad Marzuki tadi kan, atas mukadimah tadi. Jadi boleh kita simpulkan mukadimah di sini tentang dimulakan dengan bismillah tadi, kemudian alhamdulillah tu dia cerita macam mana alhamdulillah tu kan. Betul di akhirnya dia cerita dengan selawat dan salam ni. Dan overall maknanya boleh kita katakan di situ pun dah nampak kan, dengan bismillah dengan alhamdulillah tu nampak dah pergantungan pada Allah Ta'ala, minta keberkatan pada Allah Ta'ala. Itu mukadimah yang cantik lah bagi saya. Mukadimah yang cantik. Sebelum kita tengok pada tajuk yang akan datang ni, insyaAllah, yang lebih mendetail pada akidah lah. Jadi saya rasa setakat tu dulu lah pertemuan kita pada pagi ni. Kalau ada sebarang soalan boleh tanyalah. Ni baru permulaan kitab. Siapa yang ada kitab ni alhamdulillah lah. Siapa yang belum ada mungkin boleh mendapatkannya di Shopee lah silapnya. Okey, tengok di Facebook. Tab 5. Okey. Tiap buku kalau ada buku insya-Allah kawan-kawan di TFD, saya kalau share lah ni kecil sangat saya nampak kan, kecil. Kalau ada buku cantiklah. Cuma insya-Allah lah perbahasan kita pada pagi ni masih lagi dalam mukadimah saya tak masuk lagi topik yang bab yang seterusnya lah. Cuma mudah-mudahan dengan introduction mukadimah tu kita dah nampak lah sebagaimana seorang Muslim ni dia kena sentiasa bergantung kehidupan ni pada Allah Ta'ala, dengan bismillah yang perlu kita konsisten dalam ucapan kita, dalam penulisan kita ni zahirkan bismillah, dan juga alhamdulillah kan, mana segala puji bagi Allah, supaya kita nampak apa yang kita dapat ni daripada Allah, bukan daripada usaha semata-mata bukan daripada kita punya perancangan semata-mata, tapi apa itu adalah datang daripada Allah. Cuma bukanlah menafikan usaha kita, tidak. Bukan menafikan kita berserah bulat-bulat, tidak. Kita tetap berusaha macam biasa, tapi tidak merasa usaha tu yang utama, yang menyebabkan kita dapat. Yang menyebabkan kita dapat adalah Allah Ta'ala yang bagi supaya kita tidak berlaku seperti mana ajaran sesat, yang dia baca hadis tak ikut panduan yang betul kan, yang saya cerita dia pindah ke hutan, duduk di hutan. Kenapa jadi gitu? Sebab nak kiamat, kata. Sebab nak kiamat. Dia baca hadis nak kiamat tapi salah faham konsep tu kan. Itu yang kita bimbang lah. Dan hari ni pun kita nampak kan, isu-isu akidah ni banyak. Kadang betul benda tu, asal-asalnya betul tapi bila dibawa tu oleh pengikutnya ataupun disalahfahamkan, menyebabkan salah kan. Salah. Sebabnya syariat tak boleh tinggal kan. Hakikat syariat tak boleh tinggal. Walaupun kita kuat ilmu hakikat kita kan, kita kenal Allah, kenal diri, tapi syariatnya kalau tak sembahyang tetap salah juga kan. Kalau tak sembahyang, tak puasa Ramadan tetap salah juga. Jadi itu kena kuat juga syariat bukan setakat hakikat saja. Wallahu alam. Jadi sekadar itulah pada pagi ni
Jadi insyaAllah, rasa kalau tak ada soalan, kita boleh tutup lah majlis kita. InsyaAllah lah, mungkin kalau kita ada kesempatan lagi, berjumpa dengan minggu depan insyaAllah. Dan exam pun dah tunda aja kan? Exam bulan Januari 8 okey lah. Ada masa lagi untuk preparation insyaAllah. Okey. Ada soalan kan dalam ni? Tak berdengar. Okey tak berdengar tu. Macam nak bercakap. Okey, tak ada. Sama-sama. Marilah kita berdoa insya-Allah sebagai akhir ni, kita doa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala sajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa qalban khashi'ah wa rizqan halalan thayyibah wa nas'aluka 'amalan mutaqabbalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabnal masir. Ya Allah, Tuhan kami, ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami Allah. Ya Allah, kami hamba yang bersyukur, bertaubat kepadamu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami ya Allah dalam menguatkan kepahaman kami terhadap ilmu ini ya Allah. Ilmu akidah ini ya Allah. Dapatlah kami menguasai kitab ini ya Allah. Kitab Aqidatul Awam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Hajar Latifah. Sama-sama aja. Sama-sama. Baik, sama-sama. Waalaikumsalam. Okey, baik. Wa iyyaka wa iyyaki. Jumpa lagi insya-Allah. InsyaAllah.